Ready putih. Kamera ready? Ready. Kamera. Running. Screen test one, take one. Action. Terlebih dulu saya rekamkan sedikit kebanggaan kepada sahabat saya iaitu Ku Muhammad Zaidi Ku Zala yang mana telah menang Raja Raya Paket pada tahun ini. Alhamdulillah, saya rasakan sokongan padu daripada daripada tuan-tuan dan puan-puan yang mana orang kata memberi sokongan dan begitu padu dengan manifesto yang telah dijanjikan oleh saudara Zaidi, akhirnya berjaya beliau untuk mendapat sokongan daripada tuan-tuan dan puan untuk mendapat jawatan presiden. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mengucapkan tahniah kepada Timbalan Presiden yang baru bagi penggal 2009 dan 2010 paket. Allahu Akbar. Terima kasih. Tahniah diucapkan kepada pemenang setiausaha baru Bakep 2009-2010. Semoga dengan pelantikan ni pembaharuan dapat dilakukan. Dan setiausaha buat kerja elok-elok. Kepada yang memenangi pencalonan untuk bendahari. Okay. Tahniah kepada Esko Bakep baru. Tahniah kepada pemenang ada? Esko paket yang baru. Tahniah kepada Zaidi kerana telah memenangi presiden paket ke tahun lah. Dia datang lebih mantap, lebih ceria. Saya bin Yusof. Saya diver tau. Okeylah, saya nak mengucapkan tahniah kepada ahli esko bakep yang baru.